Untuk hari ini, 19 hari bulan Mac 2020, terdapat kes baru sejumlah 110 orang yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di negara kita adalah sebanyak 900 orang. Berdasarkan siasatan awal, 110 kes baru ini yang dilaporkan, sebanyak 63 kes adalah yang berkaitan dengan kluster dari perhimpunan tabligh di Masjid Sri Petaling. Dan saya ingin maklumkan bahawa sehingga kini seramai 20 orang kes positif 19 sedang dirawat di unit rawatan rapi ataupun ICU dan mereka memerlukan rawatan bantuan pernafasan.